Good morning. Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini adalah hari di mana kita akan meneruskan bahagian ketiga dalam kebahagiaan orang yang bersedih hati. Kita akan mengutip daripada bab 4 dalam buku Menjadi Umat yang Sukacita dan Kerajaan Allah yang ditulis oleh Dr. Wong Hung Hing sebagai satu rujukan adapun satu material yang utama untuk pagi ini sama-sama kita merenung akan firman Tuhan pastinya dalam Matius bab 5 ayat 4 di mana itu bahagian yang kedua di mana juga adalah di sebahagian daripada khotbah di atas gunung yang dikubah oleh Tuhan Yesus Kristus sendiri. Saudara-saudari kita diperingati dalam firman Tuhan, di mana bab 5 ayat keempat berfirman, berbahagialah orang yang bersedih hati, Allah akan hiburkan mereka. Mari kita datang kepada Tuhan untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kita, kami, supaya kami boleh memahami firman-Mu dan menduruk kepada firman-Mu dan untuk kemuliaan Tuhan. Ampun dosa kami dan pimpin masa kami untuk merenung akan firman Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Kebahagiaan orang yang bersedih hati. Kuasa kesedihan dan kesenangan. Mereka akan mendapat kesenangan. Firman beritahu kita. Bahagialah orang yang bersedih hati, sebab mereka akan dihibur oleh Tuhan. Mereka pasti akan mendapat kehiburan, kesenangan, menunjukkan bahawa Tuhan telah mencampur tangan dalam dunia. Mau mengubah orang beriman yang mengalami kesukaran akibat dosa. Proses ini telah mulai, tetapi kita masih menunggu suatu hari apabila Yesus Kristus kembali untuk sepenuhnya menghapuskan dosa dan ketidakadilan di dunia. Memberi orang beriman kehiburan, kesenangan, dan kedamaian yang sepenuh. Sekarang kita melihat kuasa kesedihan dan kesenangan bekerja dalam kehidupan orang yang beriman. Walaupun kesukaran masih ada, harapan untuk perhiburan, kesenangan yang sempurna akan datang. Tetap hidup dalam hati bagi mereka yang percaya. Kutipan dari Donald A. Hannah. Alasan kesedihan manusia sebab mereka berfikir Tuhan belum bertindak. Apabila kita menghadapi sesuatu mungkin kemalangan ataupun kita menampak ahli yang begitu dekat dengan kita meninggal dunia ataupun kita lihat di mana dosa masih sangat kuat, kita hanya sangat sedih sebab kita fikir Tuhan belum bertindak. Walaupun dalam keadaan yang sukar, mereka masih dapat bersukacita sebenarnya. Perhiburan, kesenangan telah mula dan masa untuk mendapat kesenangan telah tiba. Mereka boleh bersukacita kerana Tuhan telah datang. Selamatan Tuhan adalah beriata di hadapan mereka. Seperti yang dikatakan oleh Donald E. Henry. Asal-asal kesedihan manusia adalah kerana mereka berfikir Tuhan belum bertindak. Tetapi sekarang walaupun mereka berada dalam keadaan sukar, mereka masih dapat bersukacita. Kerana perhiburan ataupun kesenangan Tuhan telah mulai. Masa untuk mendapat penghiburan telah tiba. Mereka boleh bersukacita kerana Tuhan telah datang dan keselamatan adalah nyata di hadapan mereka. Yang belakang ayat ini lujud kepada kedatangan Kristus Yesus pada kali yang kedua. Kali pertama sudah mulai. Biar manusia yang percaya Yesus Kristus sebagai juru selamat dan tuan jiwa mereka mulai mengalami. Tetapi Yesus Kristus datang kali kedua. Lebih-lebih lagi kita akan lihat bagaimana Kristus Yesus memenuhi janji dia untuk sepenuhnya. Ketenangan antara kesedihan dan kesenangan. Kerajaan Tuhan telah datang dan juga sedang menunggu untuk dinyatakan sepenuhnya. Jadi orang yang beriman hari ini masih hidup dalam ketegangan antara kesedihan dan kesenangan. Di satu pihak,
untuk kesenangan, mereka menderita kerana dosa mereka dan kejatuhan dunia ke dalam kesedihan. Di pihak lain, Tuhan telah datang dan perubahan telah mulai. Orang yang beriman mengalami kerja Roh Kudus dan mulai berasa kesenangan. Namun faktor-faktor negatif masih ada dan mereka masih menggeru menanti kedatangan Kristus Yesus datang kali kedua yang akan membawa pembebasan dan kesenangan sepenuhnya. Penjelasan Craig L. Robert, di mana kesenangan sementara versus sempurna. Kesenangan yang Tuhan berikan kepada kita sekarang adalah sementara, yang akan datang adalah sempurna. Kesedihan versus kesenangan. Dalam kehidupan orang beriman, terutama kesedihan, tidak dapat mengatasi kesenangan. Perubahan dari kesedihan kepada kesenangan. Walter Brueggemann dalam kajiannya telah tentang Mazmur, membahagikan Mazmur kepada 3 tema utama. Mazmur orientasi, Mazmur disorientasi, dan Mazmur orientasi baru. Mazmur orientasi yang bertetapkan arah, Mazmur disorientasi yang kehilangan arah, dan Mazmur orientasi baru. Tema Mazmur mendulu Walter Brueggemann, di mana beliau berkata, orientasi dalam kehidupan. Dia bertabak bahawa mayat masa dalam kehidupan boleh digambarkan melalui orientasi. Ini ketika manusia menikmati kehidupan yang harmoni dan seiman di bawah ciptaan dan pemberian Tuhan. Keseimbangan dan ciptaan Tuhan. Orientasi ini menggambarkan keadaan di mana manusia berada keselelasan dengan ciptaan Tuhan. Menikmati kehidupan yang harmoni dan seiman di bawah pemerintahannya. Orientasi dalam kehidupan. Disorientasi musim kehidupan yang mengalami luka, kesakitan dan kematian yang membawa kepada perasaan yang takut, kemarahan, kecewaan dan penyesalan. Orientasi yang baru iaitu campur tangan dari Tuhan yang tidak tertukar yang membawa penyembuhan dan kegembiraan. Orientasi ke disorientasi berhubung ketika menjelaskan penggunaan Mazmur untuk orang percaya. Mentekankan gerakan penting dalam kehidupan dari orientasi ke disorientasi dan menggambarkan perjalanan dari keadaan yang stabil dan teratur ke situasi yang mencabar dan tidak menentu. Gerakan kedua yang ditekankan oleh Buddha adalah pergerakan dari disorientasi ke orientasi baru yang menggambarkan, melambangkan proses pemulihan dan pertemuan makna baru setelah mengalami kesukaran atau perubahan besar dalam hidup. Penulisan semula hidup dia menghibut perubahan ini sebagai penulisan semula hidup yang melepaskan seseorang dari kedalaman kesedihan dan memasuki sempadan kehidupan baru yang penuh dengan kegembiraan dan kejutan. Namun ini adalah sesuatu yang tidak dapat dicapai sendiri. Seorang memerlukan campur tangan Tuhan dari sogar yang membawa dari ke dalaman kesedihan ke sempadan baru yang lebih baik. Saudara-saudari, marilah kita lihat krisis dan kesulitan dalam hidup. Pengalaman hidup sering melangkumi pelbagai krisis dan kesulitan. Krisis dan kesulitan menggonjang asas kehidupan kita. Ajaran kesetiaan dan kesenangan menunjukkan realiti kehidupan orang beriman. Orang beriman masih hidup dalam dunia ini dan mengalami kejatuhan, kegagalan, kekecewaan, penyakit, patah hati, luka dan kesedihan. Rahmat Tuhan dalam kesedihan. Namun pengalaman terbalik adalah sesuatu penerimaan baru. Suatu rahmat yang baru ketika rahmat Tuhan datang kepada orang yang bersedih. Kesedihan berubah menjadi pujian dan kecantikan. Marilah kita belajar keluar daripada kesedihan. Manusia tidak boleh terus berada dalam keadaan kesedihan. Perlu belajar bagaimana keluar dari kesedihan dan mentunjuk kesenangan. Mereka pasti akan dapat kesenangan menuju bahawa Tuhan secara aktif dalam kehidupan kesedihan mereka. Tuhan mereka kesenangan kepada mereka yang bersedih. Saudara-saudara, orang ramai terperangkap dalam kesedihan. Kita sering lihat ramai orang ramai terperangkap dalam kesedihan. Mencari jalan keluar, tapi tidak dapat menemuinya. Ada yang cuba melupakan diri dengan pelbagai cara. Tidak sanggup untuk menghadapi kenyataan.
Kita menghadapi kenyataan. Kita perlu kepada latihan rohani untuk mengatasi kesedihan dan membantu orang lain menuju kepada berkat. Latihan kesedihan adalah pengalaman universal. Dalam kehidupan manusia, kita manusia tidak dapat mengelakkan diri daripada kesedihan. Dan kita boleh menganggapkan sebagai baik, sebagai batu loncatan untuk pertumbuhan roh. Mark Verkey menyatakan apabila kita mengalami kesedihan, tindak balas umum adalah mencari punca kesedihan. Ada beberapa cara penyelesaian yang cepat. Sememangnya ia adalah matlamat yang tinggi. Tetapi orang yang bijak dan menggunakan peluang kesedihan untuk membloknya dan hendak berdamai dengannya. Menghadapi kesedihan. Jangan tergesa-gesa untuk mencari jalan keluar dari kesedihan tanpa memahami dan menerima proses kesedihan rohani. Membeli diri masa yang mencukupi untuk menghadapi kesakitan. Bukan hanya mencari jalan penyesalan yang segera. Mempataukan proses pemulihan dan penyembuhan boleh berlaku jika kita tidak memahami kesedihan. Mengambil masa untuk mengalami kesedihan, membuka peluang untuk pertumbuhan rohani. Jikalau kita hanya mencari jalan keluar dari kesedihan, tanpa memahami dan menerima proses kesedihan rohani, kita mungkin akan membatalkan proses pemulihan dan penyembuhan. Oleh itu, kita tidak perlu bertergesa-gesa. Jangan bawa hanya mencari penyelesaian segala. Dalam kesakitan tanpa memberi diri masa yang mencukupi untuk menghadapinya, yang menyebarkan kita kehilangan peluang untuk mengalami kesedihan dan pertumbuhan rohani. Kesedihan adalah tindak balas terhadap kehilangan. Terutamanya kehilangan orang tersayang atau benda yang sangat disayangi. Kesedihan akibat perpisahan daripada orang tersayang ada sesuatu yang kita semua kenal, tetapi kehidupan juga terdapat kehilangan lain. Seperti kehilangan pekerjaan, kesihatan dan hukum. Walau kita mungkin berfokus pada kesan langsung kesedihan, juga mempunyai dimensi psikologi, kognitif, tingkah laku, sosial budaya, dan falsafah. Saudara-saudari, proses emosi kesedihan. Kesedihan sebagai proses di mana mengatasi kesakitan luka dalam yang memerlukan bagian penting dalam penyembuhan dan melepaskan. Peringkat kesedihan apabila seseorang menghadapi kehilangan yang besar, mereka biasanya melalui peringkat dalam jiwa mereka. Yang pertama, kejut, tidak menerima. Marah, kadang-kala secara rualan, tawa hati, dudingan, dan tawa. Kesedihan, keputusan penerimaan dan perubahan. Saudara-saudari, kesedihan sebagai satu proses pembentukan rohani. Pengalaman ini hanyalah gambaran umum. Setiap individu adalah unik dan kita harus memberi ruang kepada mereka yang mengalami kesedihan dengan cara mereka sendiri. Pendapat Peter Scangero sangat wawasan menunjukkan bahawa kesedihan dan kehilangan boleh mengkujat jiwa kita. Beliau juga menyatakan mengubah kesakitan kita menjadi perkara yang gerak. Sesungguhnya sesiapa yang ingin mengingati semua luka mereka ketika Yusuf menamarkan anak manusia yang bermaksud Tuhan telah membuatku melupakan. Dia berusaha melupakan kesakitan yang dibawa oleh saudara-saudara kepada. Namun melalui proses kesedihan, penyembuhan dan kebebasan berlaku menjadi jalan pertumbuhan rohani. Dengan melihat kesedihan, Ayub Scangelo menyenaraikan satu proses kesedihan yang diajar oleh kitab suci. Mengakui kesalahan, kesakitan dan kesedihan. Menghadapi emosi dengan jujur, mencari makna dalam penderitaan, menerima sokongan dari orang lain, membiarkan proses penyembuhan berlaku. Di sini kita ingin menyampaikan keluhan kepada Tuhan. Kesakitan, kelaguan dan penderitaan. Saudara-saudara Ayub menyampaikan semua kesakitan, kelaguan dan pertanyaan kepada Tuhan. Ya, dia bertanya di mana Tuhan berada dalam semua ini. Mengapa hal-hal ini berlaku kepadanya? Kita juga bertanya, berapa lama kesakitan ini akan berlanjutan. Menunggu Tuhan di tengah kegelisahan. Kita perlu percaya dan menunggu. Orang yang percaya
dan menunggu dengan tenang di hadapan Tuhan, memang akan diberkati untuk dia untuk begitu limpah. Menghadapi kebingungan tidak dapat menggunakan pendekatan biasa untuk menyelesaikan masalah. Tidak memahami kenyataan, perlu menunggu Tuhan ketika tidak memahami situasi. Ketika kita tidak memahami kenyataan perkara, kita perlu menunggu Tuhan. Kita sering ingin mengawal kehidupan kita, tetapi kita menghadapi kebingungan. Kita dapat menggunakan pendekatan-pendekatan biasa untuk menyelesaikan masalah dan mendapat jawapan segera. Kita harus belajar, percaya, dan menunggu dengan tenang di hadapannya. Saudara-saudari, marilah kita mau terus dengan renungan, dengan merendu akan menerima ketepatasan manusia. Kesedaran keterbatas. Seperti Ayub yang menyadari keterbatas. Kita juga menghadapi banyak cabaran untuk keterbatas dalam hidup. Kita mempunyai bantasan dari Tuhan, keluarnya perkawinan, kebijaksanaan dan pemberian-pemberian dan bakat. Saudara-saudari jenis-jenis keterbatasan. Kita juga menghadapi keterbatasan dalam diri sendiri. Waktu pekerjaan, hubungan dan pemahaman tentang perkara rohani. Menerima sebagai berkat, menyadari dan menerima ketepatan. Ini adalah suatu berkat yang membantu kita memahami kemanusiaan kita dan menghargai anugerah Tuhan. Saudara-saudari, marilah kita lihat tangga kelintahan. Perjalanan Ayub setelah melalui lembah air mata, kehidupan Ayub berubah. Menghadapi banyak kesulitan, Ayub membangun tangga kelendahan diri. Konsep Sam Benedict. Sam Benedict dari abad ke-6 memperkenalkan tangga-tangga kerendahan. Puncak kerendah hati, tahap tertinggi adalah kasih sempurna dan transformasi untuk hidup. Saudara-saudara, marilah kita meneruskan. Kita lihat bagaimana kita membiarkan pengalaman melahirkan kehidupan baru. Menghadapi kesedihan adalah bukan saja untuk kita menghadapi pada dosa dan kesakitan hidup. Kesakitan hidup tetapi juga memberkati kehidupan. Kita tidak boleh mesia-mesiakan kesedihan. Berpegang kepada Tuhan Allah dengan iman. Dalam menghadapi kesedihan kita harus berpegang pada iman dan menggenapkan janji Tuhan. Ini membantukan kita untuk tetap kuat dalam menghadapi cabaran melalui lembah air mata. Dengan berpegang pada iman, pada Kristus Yesus, tidak dapat melalui lembah air mata. Pengalaman inilah, walaupun sukar, membentukkan kita menjadi sumber air. Akhirnya pengalaman kesedihan yang kita lalui dapat berubah menjadi sumber air. Ini menggambarkan bagaimana kesedihan dapat melahirkan kehidupan yang baru dalam diri sendiri. Saudara-saudari, pengalaman kematian dan kebangkitan Kristus melupakan satu pengalaman kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Melupakan saat paling gelap dalam kehidupannya. Tetapi pada masa yang sama adalah gelombang kepatuhan tertinggi. Dia adalah Tuhan yang bangkit dari kematian, melalui kesakitan dan kematian kepada sukacitaan dan kemuliaan kehidupan. Hari ini dia berkata kepada kita, berbahaya orang yang berduka cita, kerana mereka akan dihibur. Saudara-saudara, ini saja yang kita akan sama-sama belajar pada hari ini. Semoga Tuhan menyentuh hati kamu apabila kamu mendengar atau membaca firman Tuhan. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami mau syukur atas karunia Tuhan. Apabila kami membaca kita, kami dirasai isi oleh Roh Kudus untuk menyentuh hati kami lebih dekat kepada Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan saya, dan kita jumpa lagi pada hari esok.